kalau kita lihat pada sesi sidang Dewan Rakyat semalam, ada seorang ahli parlimen yang mengeluarkan kenyataan untuk kita ni mengkaji semula lah hukuman itu wajar diberikan ataupun tidak kepada pesalah-pesalah nanti. Dan pastinya ini bukan satu budi bicara yang terbaru. Beberapa negara di luar negara juga telah melaksanakan bahawa tiada lagi hukuman mati mandatory atas kenyataan ataupun atas tindakan bahawa ini adalah hak kemanusiaan kepada siapa yang perlu mencabut nyawa orang lain. Tetapi ianya juga masih lagi dilaksanakan, termasuklah di negara kita, dan pastinya semalam telah pun diutarakan perbincangan ini dan kita akan mengupas sedikit berkaitan dengan hukuman ini. Betul, kerana pada tahun 2019 lagi kerajaan sudah menubuhkan satu jawatan kuasa iaitu jawatan kuasa khas kajian pemansuhan hukuman mati mandatory, di mana jawatan kuasa khas ini bertujuan untuk berfungsi untuk melaksanakan kajian hukuman gantian terhadap hukuman mati mandatory. Dan menurut Akhbar The Sun UK, terdapat 53 negara lagi yang masih mengamalkan peruntukan undang-undang hukuman mati ini. Ya, dan mungkin untuk pencerahan dengan lebih lanjut berkaitan dengan apa itu hukuman mati, apa itu perkataan mandatory yang perlu kita fahami sebagai rakyat Malaysia, Fazli ada perinciannya, silakan. Ya, dan kita terus saja nak bersama dengan Profesor Madya Dr. Muhammad Azam Muhammad Adil, Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Institut Kajian Tinggi Islam Antarabangsa IAIS Malaysia. Assalamualaikum Prof. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Prof kerana sudi bersama kami dalam Malaysia hari ini. Dan untuk pengetahuan kalian, ya, di Malaysia ini dianggarkan banduan dalam penjara yang akan menjalani hukuman mati adalah 930 orang pada tahun 2012, dan jumlah ini meningkat kepada 1,278 pada tahun 2019. Sebagai permulaannya Prof, mungkin Prof boleh kongsikan agar rakyat Malaysia ini tahu berkenaan dengan hukuman mati yang ada di Malaysia ini, Prof. Baik, terima kasih Fazli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Di Malaysia, hukuman mati hanyalah diperuntukkan di bawah undang-undang, di bawah jurisdiction ataupun peruntukan yang diberi di bawah persekutuan. Kalau kita lihat di bawah perlembagaan, di bawah jadual 9.1 senarai persekutuan, di antaranya ialah diberi kuasa dalam bab jenayah ini untuk dalam hukuman, termasuk hukuman mati ataupun hukuman bunuh. Dan dalam masa yang singkat ini, saya hanya boleh cerita sedikit saja di antara undang-undang yang boleh menjatuhkan hukuman bunuh, termasuk hukuman bunuh mandatory. Yang paling banyak sekalilah di bawah kanun keseksaan, terutamanya melibatkan perkara 121, melancarkan peperangan terhadap Yang di-Pertuan Agong, kesalahan yang terlibat dengan Yang di-Pertuan Agong, Seksyen 121A, 194 yang berkenaan dengan keterangan palsu yang boleh mendapatkan hubungan ataupun sapitan terhadap kesalahan bunuh. Seksyen 302 membunuh orang, 305 menyumbati membunuh orang. Yang paling banyak sekali di bawah seksyen ialah seksyen 302 lah, di bawah membunuh orang. Kemudian kita tengok pada Akta Senjata Api tahun 1971, dan yang paling banyak yang sampai hari ini kita membincangkan ialah di bawah Akta Dadah Membahaya 1952. Di mana di bawah perkara, di bawah seksyen 39B. Ini di antaranya hukuman bunuh mandatory yang diperuntukkan di bawah undang-undang kita. Walau bagaimanapun, di bawah Akta Dadah Membahaya 1992, ada pindaan pada tahun 2017 di mana diberi bidang kuasa ataupun biji bicara kepada hakim untuk melihat sama ada perlu tak perlu dijatuhkan hukuman bunuh. Mungkin itu saja buat permulaan. Ya, kita tahu bahawa pada tahun lepas 2019 telah pun diwujudkan ahli jawatan kuasa khas bagi melaksanakan kajian hukuman untuk gantian terhadap hukuman mati mandatory ini, dan kajian ini dibuat dalam tempoh 4 bulan. Mungkin Prof boleh kongsikan tentang fungsi dan juga jawatan kuasa khas ini ditujukan atas dasar apa? Dia sebenarnya jawatan kuasa ini, saya ingat siapa-siapa saja yang menjadi pemerintah, mereka akan terpaksa menubuhkan satu jawatan kuasa. Kerana ini adalah suatu tuntutan antarabangsa. Malaysia sebagai salah satu anggota pertubuhan bangsa-bangsa bersatu, kita tidak boleh lari daripada apa yang telah diputuskan. Kalau kita melihat pada tahun 2007, sudah diputuskan di bawah persidangan bangsa-bangsa bersatu bahawa anggota-anggota perlu melihat untuk memansuhkan hukuman bunuh. Jadi kalau kita lihatlah pada tahun 2014 sudah ada usaha-usaha itu untuk memansuhkan apa dipanggil hukuman bunuh mandatory. Kalau saya boleh share lah, umpamanya pada tahun 2015 contohnya, bekas Peguam Negara Tan Sri Apandi
telah mencadangkan kepada kabinet untuk menghapuskan hukuman mati mandatory kepada semua kesalahan. Kemudian kalau kita lihat pada tahun 2018, menteri pada masa itu juga telah mencadangkan supaya hukuman bunuh termasuk semualah, tak kira mandatory, itu dihapuskan. Dan bagi mereka yang sedang dalam, telah dihukumkan, belum lagi dilaksanakan, akan dilaksanakan moratorium. Jadi hukuman bunuh mandatory dituntut dihapuskan dan diberi moratorium. Dan kita telah melihat satu jawatan kuasa ini ditubuhkan mulai bulan 9 tahun sudah dan berakhir pada Januari. Dan sedikit maklumat tentang apa dalam laporan itu dibentangkan oleh Menteri Datuk Sarkudin semalam di Dewan Rakyat. Saya bukan ahli dalam tu, walaupun ada beberapa kawan, tapi laporan ini ada bersifat embargo, boleh berbincang, akan dibawa ke Kabinet dan akan diputuskan kemudian. Apa yang saya tengok dalam laporan semalam ialah 918 kes melibatkan akta nadah membahaya. Satu kes hukuman bunuh yang paling banyak dalam negara. Dan kita mendapat pressure, tekanan daripada antarabangsa di bawah undang-undang ini. Ya, kalau kita dapat lihat juga Prof, sebenarnya untuk hukuman mandatory ini, hukuman mati ini, kita boleh kategorikan ada dua ya yang boleh kita laksanakan dekat sini. Bagi mereka yang mungkin pro hukuman mati, alasan utama mereka untuk mengekalkan hukuman ini adalah untuk ya mengelakkan daripada kita ni bercita-cita untuk melakukan kesalahan-kesalahan yang besar. Tetapi bagi satu lagi bahagian ataupun side sebelah lagi, mereka yang pro hak asasi manusia ini, yang mana mereka ini kata hukuman mati ini melanggar norma-norma ataupun hak asasi manusia kerana setiap manusia diberikan peluang untuk menikmati hidup. Bagaimana mungkin Prof boleh melihat keputusan yang diambil daripada pandangan orang awam ini? Okey, orang awam ini terdiri pada pelbagai level. Saya kata ada yang mempunyai berpendidikan undang-undang, ada yang mempunyai berpendidikan dari sudut hak asasi, dan juga ada yang tidak mempunyai latar belakang tersebut. Jadi kita ada yang latar belakang agama dan sebagainya. Jadi ada macam-macam latar belakang. Saya rasa harus mungkin kerajaan pada hari ini melihat semula, tengok laporan yang diberi, kemudian mungkin boleh kita tengok sama ada kita nak adakan satu lagi jawatan kuasa baru. Tapi pandangan orang awam, seperti mana yang saya sebut, satu survey telah dibuat pada NSC dan Berita Harian pada tahun sudah, daripada 22,000 responden, 80% lebih tak setuju hukuman mati ini dihapuskan. Apa yang kita nampak pada laporan, dan saya ingat orang awam pun perlu tahu bahawa tidak ada usaha oleh kerajaan untuk menghapuskan langsung hukuman bunuh. Yang ada ialah hukuman bunuh mandatory. Bila hukuman bunuh mandatory ini, Fazli, hakim tak ada bidang kuasa. Ini memang kena jatuh hukum bunuh. Jadi ini yang menjadi masalah. Jadi apa yang saya nampak ialah kita perlu mendidik orang awam bahawa kita bukan nak hapuskan hukuman bunuh, tapi kita nak menghapuskan hukuman bunuh mandatory supaya itu diberi bidang kuasa kepada hakim untuk melihat kes itu. Baik, kita harapkan ada satu perkembangan positif yang boleh kita capai untuk hukuman mati mandatory ini. Adakah ianya dihapuskan ataupun dikekalkan? Terima kasih. Dicangkan kepada Profesor Madya Dr. Muhammad Azam Muhammad Aidil, Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Institut Kajian Tinggi Islam Antarabangsa IAIS Malaysia, kerana bersama kami dalam mesyuarat hari ini. InsyaAllah kita akan hubungi semula untuk perkongsian yang lain pula. Terima kasih. Okay, terima Prof. kasih. Baik. Itu dia, Hanif dan juga Masilah. Kita telah perkongsikan itu antara yang telah pun kita perkatakan.